ni saya nak buat vlog tapi dah lambat. Life does not. Oh my god. Oh my god. Orang gila kat belakang ni. Taklah ni kena biasa gila kalau orang sini kena biasa. Dia takkan mengeras. Kenapa ni kereh ni? Eh bodoh. Awak, saya tahu awak penat. Saya tahu awak sakit. Black bawah sana. Mau cinta mau show ya ya, shui wen gang gang ha. Po po shui lai zuo pa pa, jin tian zhen shi mei miao. Kenapa ni weh? Terbakar ke crack? Tarik gigit. Awak, saya tahu awak penat. Saya ya nabi salam alayka. Sembang macam ni lah nak. Orang dua pergi makan. I'm so sorry for your loss.